cara buat kue ulat bulu simple. Pertama, sediakan tepung gandum, gula kasor ataupun gula halus, buah kurma yang dihiris memanjang, serta mentega. Cara-cara membuat kue ulat bulu. Campurkan gula kastor dengan mentega, kemudian pukul hingga sebatik. Masukkan pewarna hijau. Kemudian aduk sehingga sebatik. Masukkan mentega tadi ke dalam tepung gandum, kemudian aduk rata. Doh tepung sudah pun siap. Kemudian bentukkan doh tepung menjadi bujur. Kemudian letakkan buah kurma yang telah dihiris ke dalam doh tepung kecil. Kemudian bentukkan dan rapikan ia. Susun di atas bekas oven, kemudian panaskan. Setelah siap dibakar, campurkan susu mengikut cita rasa Anda.